video? Ha? Tengok video Titanic dekat gunung tu. Happy birthday to you. Nothing on the clock yet, what? Happy birthday to you. Happy birthday to Farizul. Happy birthday to you. Ay, tunggulah. Tunggu Q. Tunggu Q. Nah. Tak make up pun ni. I pun tak make up. I don't want to take picture of you. Okay, then. Very good. So, happy birthday. Thank you. Tak nak. Thank you again. Eh, where's my candle? No candle. Tak, actually, no. Go back again. Apa ni tak ada candle ni? Hei, saya tak ada masa nak blow. Okay, I do my style lah. You blow. Oh my god. Habislah, jump. Okay. Nak cut ni takut nanti dia marah. Dia ni OCD kan. Kena cut pun kena ada cara cut dia. Yes. Okay. Tahu pun ya. Okay. Thank you, bro. Alright. Okay. Thank you, berapa ni? Jiro datang tadi. Tengok kamera. Tengok. 44. Tengok video. Terkejut Farizul. Nak tengok. Nak tengok ke cik gaduh? Yes. Okay. Cut the thing. Thanks. Oops. Thank you. Oh, ini kena okay. Sweet moment. Sweet moment dalam caravan. Yeah. Okay, thank you. Okay. Okay, makan kek.